Apakah orang yang tak bayar zakat? Untunglah dia. Ha. Tak bayar zakat, tak ada hukum lah akhirat kayak gini lah. Tak bayar zakat lembu, lembu tu tanduk dia. Tak bayar zakat harta, harta tu akan jadi streka. Tu, hok gosok baju tu. Harta tu jadi streka, streka atas dai, streka atas pinggang dia, streka atas belakang ni. Sebelum kena streka akhirat, streka dunia tu teh malam ni. Balik kayak gini, buka streka maksimum. Tak, 15 minit, congek papang ada kata, buka kain, duduk. Bang. Dengan streka-streka awak pergi hospital. Ha, tak? Lekat di punggungmu. Ha. Jadi kalau takut dah panas streka dunia, tak usahlah sayang harta. Nak beri zakat. Zakat tu mensuburkan lagi harta kita yang masih tinggal.